غرف تعرف. I'm going to go to the house. No, I'm going to go to the next one. Hello. Pass on the initial thing, Golly, I Doctor, I'm going to go to the hospital.
快点吧 한번 你把它擦了 لكن صارت كيف هل تريد ان
你去吃吧，把你去吃。哎，你搞笑噻！哦，哎呦，我看你了。这怎么能不疼呢？ Masa putih tu silu ngan dega dega, ini aku ini dega sen, kau ni, ada apa kerja tu dega siapa ni? Kenapa sen paru? Nala. Rata siapa? Kasih jeda. Kali itu, langsir kemanci, ayana. Ayah. Enak tau kos terpasi tu. Kali kita. Jadi gas yang ambil jadi ayah kemanci. Kepala ni gas sembel dek semua ini. Ayah. Ini banyak. Tak kau dulu kerja kerja mana ni? Tak kau ni. Dulu tak kau kerja. हाले बोलो सर Kita nak kerja. Kasih itu. Ya apa yang kasih lu? Dia balik. Ini kau ni sama. Gayo, gayo, gayju, sihca.
تم تصويرنا بس من تمرة وقرتها هو تمام تمام شيء هذا وينه تمام بعكسه تمام تمام كابي شتيله مو كيف حالك؟ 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 كيف حالك؟